lebih ramai lagi usahawan. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih, Mahal Menteri. Pertanyaan jawab di sana saya ingin menyebut Puan Nur Izzah Miti Anwar, Mematang Pau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Khamis, speaker. Salam saya nombor 8. Mohon jawapan. Sila Menteri Sumber Manusia. Tertimbalannya menjawab. Tiga minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abis Rahli, Sadri, Wasirli, Amri, Wahlun, Uqdatan, Milisan, Yafawu Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pematang Poh yang membangkitkan soalan yang sangat baik pada ketika ini. Dan buat kali pertama saya menjawab bagi pihak kementerian. Ehm, kementerian Semua Manusia telah menyediakan beberapa, beberapa pelbagai inisiatif untuk kita menangani masalah pengangguran. Antaranya ialah melaksanakan pendaftaran pencari kerja, pendaftaran kekosongan jawatan dan juga job matching dengan izin melalui portal Job Malaysia dan juga My Future Job. Dan se sebagai satu uh, indikator dengan izin yang dibangkitkan oleh Matampoh kenaan dengan uh, kadar pengangguran iaitu dibandingkan dengan satu eksperimen yang telah dibuat oleh satu negara di Skandinavia iaitu Finland yang mana asas dipanggil SMA. Uh, dipanggil ah, mana dia? Tapi nanti saya akan jawab pendapatan asas sejagat terus. uh, berkenaan dengan UBI ini, iaitu UBI di Finland. Insyaallah. Uh, jadi sistem insurans pekerjaan yang kita telah wujudkan untuk juga kita mengurangkan kadar pengangguran sebagai satu pelengkap kepada jaringan keselamatan sosial yang bertindak membantu pekerja yang hilang pekerjaan di bawah SIP. Pekerja yang hilang pekerjaan akan diberi bantuan kewangan segera untuk menampung perbelanjaan semasa dan juga bantuan mendapatkan pekerjaan baru. Jika syarat-syarat kelayakan dan caruman sebanyak 12 bulan dipenuhi. Pekerja adalah layak untuk menuntut faedah penuh SIP seperti berikut. Iaitu allowance mencari pekerjaan, allowance bekerja semula Iaitu awal mula bekerja, dia boleh menuntut allowance. Allowance pendapatan berkurangan. Allowance latihan dan juga fee latihan. Yang dibayar kepada penyedia latihan. Pekerja berkenaan juga akan diberi bantuan perkhidmatan pekerjaan yang meliputi program kaunseling kerjaya, carian pekerjaan, job matching ataupun penempatan pekerjaan, job placement. Sebab itu sekarang ini dasar kita telah melaksanakan uh, place and train. Kita pastikan ada peluang pekerjaan baru kita bagi training dan dia dah job ready dengan izin maknanya dia dah ada peluang pekerjaan selepas diberi latihan. Ini yang telah kita ambil langkah-langkah yang telah kita gariskan. Selain daripada itu pelbagai program telah disediakan. Kerajaan iaitu My Apprentice, Hire Malaysia, Hire, hiring incentive, mobility assistant dan juga latihan reskilling dan upskilling jadi dalam ke keadaan ini program pengekalan pekerjaan iaitu employment retention program ataupun ERP program subsidi upah pelan jana semula ekonomi iaitu penjana juga merupakan langkah-langkah kerajaan untuk kita menyediakan uh, keadaan dalam masa COVID dan juga pasca COVID Kian, terima kasih terima kasih Mdm Sri Sila Mdm Pau Soalan tambahan pertama. Terima kasih speaker dan juga terima kasih Timbalan Menteri di atas jawapan. Saya pohon ya kalau dia boleh diambil uh, kira melakukan satu dasar yang uh, menyebabkan kita ni fikir di luar kotak iaitu satu option pendapatan asas sejagat, kedua adalah jaminan pekerjaan sejagat oleh kerajaan pusat. Kenapa? Kerana semasa COVID berla berlaku, kita terpaksa berhadapan dengan hampir ya, kemungkinan hampir 3 juta rakyat Malaysia yang tidak akan ada kerja. Jadi langkah-langkah yang diumumkan tidak berkemungkinan boleh selesaikan masalah yang asas ini. Kalau sebelum COVID pun lebih kurang 15% tenaga buruh Malaysia, hampir 2.27 juta daripada 15 juta semua tak cukup gaji ni. Gaji tak cukup untuk bayar cukai. Jadi sekarang dengan COVID lagilah parah saya pohon Kurang-kurang kita perkenalkan menerusi projek lintis dan diambil kira oleh peringkat kementerian. Terima kasih. Terima kasih, Matampau. Sila. Terima kasih. Soalan yang baik daripada Matampau. Sebab itulah dalam masa COVID ini kita menyediakan program subsidi oleh kerajaan dengan peruntukan 120 juta. Begitu juga berkenaan dengan bantuan kewangan dengan izin immediate financial assistance. Yang mana sebanyak RM600 sebulan bagi tempoh 1 hingga 3 bulan dan another additional dengan izin lagi 3 bulan yang kerajaan tambahkan untuk pekerja sehingga bulan 9 ini. Jadi 6 bulan. Ini adalah persediaan-persediaan untuk menampung uh, keadaan COVID dan pasca COVID. Jadi asas gaji kita, kerajaan juga telah melancarkan satu uh, program yang dinamakan program uh, PSU ataupun program subsidi PSU yang berjumlah 138 bilion. Tujuan program ini adalah untuk membantu majikan supaya dapat meneruskan operasi syarikat serta mengekalkan pekerjaan. Pekerjanya. Dan begitu juga dalam penjana. Kita sebut lagi sekali. Iaitu kita kerajaan telah membelanjakan sejumlah 1.5 bilion yang di mana termasuk di situ adalah My Apprentice, Hire Malaysia, Hiring Incentive, Mobility Assistant dan juga termasuklah kita reskilling, skilling dan juga upskilling yang kita tumpukan bagi kita divert depa punya mereka punya uh, kemahiran kepada factory ni ataupun dengan izin uh, kandak factory. Ini yang telah kita gagaskan. Begitu juga dengan yang kita uh, sekarang ini di mana kita telah mendapat satu data kadar pengangguran belia yang daripada umur 15 ke 24 tahun yang disediakan oleh Jabatan Perangkaan iaitu jangkaan yang di, di, diletakkan seperti mana oleh pemerintah 15% sehingga sekarang baru 10.5% maknanya kita reducekan kita turunkan dengan izin kadar yang jangkaan yang kita akan hadapi pasca Covid sekarang daripada seperti mana yang disebut oleh pemerintah 15% dengan 10.5% mungkin less than that dengan izin kalaulah program-program kita ini berjaya insyaAllah sekian terima kasih terima kasih Tuan Menteri